Halo Malaysia, selamat pagi, salam sejahtera Malaysia. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Sebelum kita mulakan berita hangat pada hari ini, untuk anda yang baru pertama kali, silalah untuk sudi tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga tinggalkan komen anda, kerana setiap komen anda amatlah dihargai. Berita hangat hari ini, daripada channel ini, Denyut Nadi, suara rakyat bergema terus-menerus di dalam channel ini. Setiap hari kita membawakan berita-berita terbaru yang pastinya dinantikan oleh seluruh rakyat Malaysia. Kita akan mulakan berita kita. 1, 2, 3. Berita mula sekarang. Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Denyut Nadi, suara rakyat bergema di channel ini. Berita terkini untuk perkembangan terkini kes Mahkamah Datuk Seri Najib Tun Razak. Berita ini dipetik daripada malaysiakini.com bertarik 28 September 2022. Bertajuk pembelaan Najib, kemuka surat putra Arab Saudi dan hadiah wang tunai $100 juta. Berita penuh. Pembelaan Datuk Seri Najib Razak dan perbicaraan kes rasuah yang membabitkan RM2.3 bilion milik One Malaysia Development Berhad 1MDB hari ini telah mengemukakan surat daripada kerabat diraja Arab Saudi yang menyatakan bahawa bekas Perdana Menteri itu menerima hadiah wang tunai AS 100 juta dolar sebagai pengiktirafan terhadap sumbangan beliau kepada dunia Islam. Surat menggunakan kepala surat pejabat pribadi Saud Abdul Aziz Majid Al Saud, bekas gubernur wilayah Madinah itu, turut menyebut hadiah itu adalah sempena persahabatan yang terjalin antara kedua-duanya dan sebagai menghargai idea-idea baharu Najib selaku pemimpin Islam moden. Peguam Wan Aizuddin Wan Mohamed ketika membacakan surat yang ditandatangani pada 1 Februari 2011 berkata, antara lain putra itu memberikan Najib sejumlah $100 juta sebagai hadiah yang akan dimasukkan ke dalam akaun beliau. Surat itu turut menyatakan bahawa Najib hendaklah memiliki budi bicara mutlak bagi menentukan bagaimana hadiah tersebut akan digunakan bagi mempromosi Islam agar ia terus berkembang dan putra berkenaan menambah baginda tidak mengharapkan sebarang faedah pribadi sama ada secara langsung atau tidak langsung susulan pemberian itu, katanya. Wan Aizuddin berkata demikian ketika menyoal saksi pendakwaan ke-37 iaitu R. Uma Devi yang merupakan pengurus cawangan M Bank Malaysia Berhad Jalan Raja Chulan mengenai surat itu apabila merujuk beliau kepada dua dokumen berkaitan deposit berjumlah 60.6 juta serta 30.2 juta yang diterima oleh Najib antara Februari dan Jun 2011. Wan Aizuddin bertanya dalam transkrip mahkamah yang telah dilihat, adakah anda bersetuju bahawa terdapat kesimpulan yang tidak dapat dinafikan bahawa AS 100 juta yang disebut dalam surat itu dan kedua-dua transaksi ini adalah hadiah pribadi? Uma Devi menjawab, saya tidak boleh membuat kesimpulan kerana jumlahnya berbeza dan juga tidak pasti sama ada surat itu telah diberikan kepada pihak bank sebelum kedua-dua transaksi dilakukan. Wan Aizuddin kemudian bertanya semula, daripada pihak cawangan bank, surat ini tidak pernah dirujuk? Uma Devi menjawab, ya. Saksi berusia 43 tahun itu turut memberi keterangan bahawa tiada tindakan diambil bagi menghentikan kemasukan AS 620 juta ke akaun Najib pada Ogos 2013 kerana tiada amaran dikeluarkan kepada pihak bank apabila transaksi itu dilakukan. Beliau berkata terdapat beberapa tanda amaran yang diteliti oleh bank seperti jumlah wang yang dipindahkan, tujuan dan pendedahan maklumat daripada pelanggan. Katanya saringan akan dibuat berdasarkan kesemua tanda amaran ini. Pelanggan tidak akan dimaklumkan kerana ia akan menyebabkan mereka berjaga-jaga.
Katanya sambil menambah, pelanggan tidak akan dimaklumkan bagi membolehkan pihak bank menjalankan siasatan apabila terdapat tanda amaran. Najib, 69 tahun, berdepan dengan empat pertuduhan menggunakan kedudukan beliau untuk memperoleh rasuah berjumlah RM2.3 bilion daripada dana 1MDB Funds dan 21 pertuduhan pengubahan wang haram membabitkan jumlah sama. Perbicaraan di hadapan Hakim Datuk Colin Lawrence Sekora bersambung. Kita jumpa lagi Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Ha. Ada banyak artikel menyatakan bahawa antara punca Zahid Hamidi dibebaskan oleh mahkamah. Hakim yang arif lagi bijaksana adalah kerana kegagalan dan kelemahan daripada pihak pendakwaan. Kerana itu, tuan-tuan dan puan-puan, berlegarlah banyak teori baru, cadangan baru. Antara cadangan yang pasti ditakuti oleh Najib Razak adalah Gopal Sriram ganti pihak pendakwaan. Seperti Najib Razak mengganti peguam bela pada saat-saat akhir. Jadi ada netizen mencadangkan gantikan pihak pendakwaan itu kepada Gopal Sriram. Gopal Sriram yang telah berjaya di dalam kedua-dua kes, iaitu Najib Razak dan Rosmah Mansur, dua-dua berjaya dikalahkan. Jadi apa pendapat kamu ya? Pertama, pendapat kamu, adakah boleh Gopal Sriram gantikan pihak pendakwaan ini? Pertama, kalau boleh, kamu setujukah kalau Gopal Sriram tukar pihak pendakwaan dan apabila di Mahkamah Rayuan nanti seterusnya ialah Gopal Sriram yang membuat tim baru. Itu yang pertama. Kedua, apa perasaan Zahid Hamidi kalau Gopal Sriram ganti jadi ketua pendakwaan? Di sinilah. Tak tahu macam mana. Jadi kalau Gopal Sriram yang tukar, saya fikir Zahid Hamidi akan juga bertindak seperti Najib Razak, seperti Rosmah Mansur yang mati-matian berulang-ulang kali mahu supaya Gopal Sriram digugurkan daripada kes. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, Saya fikir adalah menjadi satu yang amat menjadi mimpi buruk ngeri bagi Zahid Hamidi kalau Gopal Sriram dan pasukan Gopal Sriram yang berjaya memastikan Najib Razak daripada Mahkamah Tinggi sampai Mahkamah Persekutuan kalah. Begitu juga dengan Rosmah Mansur. Di Mahkamah Tinggi dia juga kalah. Jadi adakah Gopal Sriram akan mengambil tindakan untuk bertindak sebagai pendakwaan? Kita nantikan bersama-sama. Sebab itu baru teori dan cadangan daripada netizen. Saya tiada masalah. Siapapun hantam saja. Yang penting hakim adalah arif, bijaksana. Apapun keputusannya memang terbaik. Dia punya alasan penghakiman tadi pun memang sangat-sangat logik. Sangat betul lah, sangat betul. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, hormati keputusan mahkamah, hormati keputusan hakim, jangan meroyan. Waktu menang seronok. Sekali kalah meroyan habis.
hentam itulah, hentam ini. Tapi waktu menang, wah, mana? Okey, kita jumpa lagi. Denyut Nadi, Suara Rakyat, bergema di channel ini. Bye-bye.